بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اما بعد الحمد لله شكر pada الله سبحانه وتعالى pada pertemuan kali ini kita dapat bersama-sama dalam uh, tazkirah Ramadan. Uh, yang mana kita ni berada dalam bulan Ramadan al-mubarak. Alangkah bertuahnya kita Allah pertemukan kita dan Allah masih lagi sayang kepada kita dan berikan nikmat yang sangat besar kepada kita uh, yang mana kita dapat berada di dalam bulan Ramadan. Alhamdulillah. Baik, pada pertemuan kali ini saya nak kongsikan uh, beberapa perkara iaitu tajuknya yang pertama eh, yang yang diberi nama ataupun kita boleh sebut sebagai apa dia empat golongan orang yang dirindukan oleh syurga Allah Subhanahu Wa Taala empat golongan siapa empat golongan ni adakah kita ni termasuk dalam golongan tersebut ha maka kita tengok satu persatu al jannatu mushtaqatun ila arba'in ila arbaati nafarin Talil al-Quran wa hafiz lisan wa mut'im jian wa sa'im fi shahr Ramadan rawahu Abu Dawud wa Tirmizi daripada Ibnu Abbas kita tengok apa maksudnya kan syurga merindukan empat golongan ha syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni dia sangat rindu dia sangat menanti-nantikan kan empat golongan ini Tengok yang pertama, orang yang membaca Al-Quran. Ha, ini golongan yang pertama. Golongan yang kedua, menjaga lisan. Ataupun menjaga ucapan dia. Dan yang ketiga, memberi makan kepada orang yang lapar. Ha. Dan yang keempat adalah puasa di dalam bulan Ramadan. Ha, hadis yang diriwayatkan oleh At, uh, Abu Dawud dan At-Tirmizi. Baik. Maka kita tengok golongan-golongan ini, mudah-mudahan kita berada dalam golongan ini. Ha, sebab empat golongan ini disebutkan syurga sedang menanti kita. Ha, yang pertama, orang yang selalu membaca Al-Quran. Baca Al-Quran ini. Kan? Macam mana baca Al-Quran? Adakah ikhra itu termasuk dalam Al-Quran? Oh, ini perbahasan yang lain, -lain pula. Kan? Tapi usaha kita untuk membaca Al-Quran, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan tersebut. baca Al-Quran. Sebab Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Ha, daripada Abi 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 Umamah Al-Bahili telah meriwayatkan hadis ini daripada riwayat Muslim. siapa yang baca Al-Quran, bacalah Al-Quran. nanti akan datang pada hari kiamat nanti ni akan diberi syafaat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab Al-Quran tadi. Allahu Akbar, sonok. Ha, bertuahnya kita kalau kita sentiasa baca al-Quran dan tambah-tambah pula dalam bulan Ramadan. Kan kita dah tahu dah sebelum ni, pernah dikongsikan dah sebelum ni. Kan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut satu huruf digandakan dengan sepuluh. Kan bila mana kita baca Quran ni, satu huruf ganda dengan sepuluh. Kan tapi dalam bulan Ramadan Allah Taala akan lipat gali ganda kan. Mungkin sampai 700 pahala. 10 kali 700, masya-Allah dah berapa ribu, berapa juta kan berapa banyak dah kita dapat. Dan kita pula bukan baca Quran satu huruf, tapi kita baca banyak huruf. Dan kalau kita tengok <coughs> dalam uh, al-Quran sahaja, dan dalam al-Quran uh, ada 6236 ayat. Tu baru ayat, huruf banyaklah. Kan? Kita tengok dalam uh, surah Al-Fatihah saja ada 113 huruf. Masya Allah Kali lah tengok Dengan 10 kali pula dengan Ganjaran yang Allah Ta'ala bagi dalam bulan Ramadan Baik itu golongan yang pertama Baca Quran jadi sonok lah kita Baca Quran buka tafsir tengok terjemahan Dan Pahala akan dapat ni Pahala sentiasa akan dapat Baik Dan bila mana pahala dah dapat Syurga sedang menanti kita Eh bila nak main ni Bila nak main ni Duduk nanti-nanti ni Dah banyak baca Quran ni Meh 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 Seronok ni Nak tunggu Baik, itu golongan yang pertama. Golongan yang kedua apa dia? Golongan yang kedua, orang yang selalu jaga lisan dia. Cakap baik, cakap dengan sopan santun, berlemah lembut dengan orang. Kita letak kat sini ada lima S. Salam. Senyum. Salam, senyum, sapa, sopan, santun. Allahu Akbar. Dapat beramal dengan lima ni dan seronok orang bila tengok kita. Ha, jadi dengan keadaan situlah kita boleh uh, berucap mengucapkan dengan kata-kata yang baik. Sebab permulaan kita bagi salam elok, sapa elok, assalamualaikum, apa khabar, sihat ke. Kan, ha, sopan santun kita kan pergi jumpa orang kan. Kalau keadaan sekarang ni kita macam ni dah boleh kan nak salam pun tak boleh dah buat masa sekarang ni. Baik jadi cakap dengan bahasa yang lembut-lembut. Paling baik sekali kalau kita tak mampu untuk cakap benda-benda yang mungkin berat dan sebagainya tak apa diamlah dan ha uh, diam begitu. Ha uh, tapi kita selalu lontarkan senyuman kepada orang cakap yang baik-baik, cakap yang yang soleh-soleh. Ha -soleh, uh, gitu. Sebab inilah golongan ini yang kita bila uh, banyak bercakap dengan perkara yang baik, orang akan rasa seronok. Orang akan uh, sebarkan kebaikan yang ada pada kita dan itulah syurga yang sedang menanti. Syurga dok nanti ni kita dok cakap baik ni di di atas muka bumi Allah SWT ni. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga yang ketiga adalah mereka yang dermawan. Ha, yang bagi makan kepada orang yang lapar. Uh, tambahan pula kita ni <coughs> dalam bulan Ramadan kita bagi makan kepada orang yang lapar bagi kepada orang yang nak berbuka puasa masya-Allah kan pahala yang kita sedekahkan itu dapat pahala And, tambah pula kita gabung pula dengan sedekah jariahnya sebagainya dan dalam masa yang sama pahala orang yang berpuasa yang kita bagi makan tadi pun kita akan dapat juga masya-Allah bertuahnya bertuahnya kita sebab kita bagi makan kepada orang yang sedang lapar walaupun dengan sebiji kurma pahala sentiasa akan dapat masya-Allah buntung ni jadi syurga sedang menanti kita aduk tunggu Ni kita duk bagi kat orang, bagi makan, uh, bagi kurma walaupun sebiji. Bagi minum ayam. Ha, uh, eh, dan ni, sonok ni. Benda yang kita nak cerita ni, mudah-mudahan kita buat ni. Kita usaha untuk melaksanakan. Tak mampu banyak kita buat sikit. Dan mudah-mudahan empat golongan, empat golongan ni kita dah ada ada dah. Kan, syurga sedang menanti kita ni sebab kita buat semua. Kan, sonok. Kan? Syurga duk tu tunggu-tunggu. Macam kita uh, nak balik kampung. Mak ayah duk tunggu kita ni. Bila lah cek ni nak balik. Kan? Anak mak yang seorang ni nak balik ni. Bila-bila balik rumah. Oh anakku sayang. Kan? rindunya. Kan? Peluk dan sebagainya. Oh, seronok nampak. Itu kalau kita kat dunia. Ni syurga ni macam-macam yang Allah Ta'ala boleh bagi kepada kita. Baik. Yang keempat iaitu yang terakhir. Ha. Yang terakhir ini adalah mereka yang berpuasa dalam bulan Ramadan. Ha, kita lah sekarang ni Allah izin kita berkesempatan oleh Allah SWT boleh berada dalam bulan Ramadan dan kita sedang berpuasa sekarang. Ha, jadi bila mana kita berpuasa dengan penuh keyakinan, dengan penuh khusyuk, dengan penuh keinsafan dan ha, dengan penuh keikhlasan kerana Allah SWT untuk dapat keredaan daripada Allah SWT, capai mardatillah dan ha, kat sinilah kan pahala yang kita akan dapat syurga sedang menanti kita. Ah ha, puasa ni kan puasa kan memanglah agak susah kita nak puasa nak menahan diri daripada lapak, dahaga dan nak kawal nafsu kita. Tapi inilah kan orang yang berpuasa sebab daripada hadis kudusi Allah Taala sebut kan amalan ini ada dia punya ganjaran dia. Ha tapi puasa ini itu hak Allah Subhanahu taala. Allah taala yang akan ganjarkan kepada kita. Jadi usahalah kita kan usah uh, mempersembahkan puasa kita ni kepada Allah Subhanahu taala yang paling baik sekali. Yang paling terbaik. Kan puasa kita, niat kita kerana Allah Subhanahu taala, baru kita bangun malamnya, kita baca Qurannya, kan kita bersedekahnya. Allahu akbar dengan segala yang kita buat itu pahala dah ada tambah kita buat pula dalam bulan Ramadan bertambah-tambah lagi pahala yang kita akan bakal dapat insya-Allah. Jadi mudah-mudahan sedikit sebanyak perkongsian kita pada pertemuan kali ini yang membicarakan berkaitan dengan empat golongan ini. Empat golongan yang dirindukan oleh syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kita usaha sama-sama untuk mencapai anugerah yang Allah Taala akan bagi kepada kita ni dan syurga sedang menanti kita ni. Kita duk pakat kita daripada bawah ni. Ya Allah, tak mentaklah kita lah jadi golongan tersebut. Uh, rasa segadar itu dulu kita punya perkongsian kali ini. wabillahi wa billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.